Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nurul Izzati binti Zulkifli. Saya dari D3. Hari ini saya akan membentangkan simulasi pengajaran makro untuk tugasan yang keempat, iaitu bagi kursus Perancangan Pengajaran dan Pembelajaran kod PRKA 3012. Baiklah, untuk hari ini saya akan membentangkan pengajaran makro bagi satu sesi PDP, iaitu selama sejam, bermula dengan set induksi, langkah 1, langkah 2, langkah 3 dan berakhir dengan penutup. Tajuk yang saya pilih ialah cerita kuda bongkak untuk tahun 6, yang mana kamera fokus saya ialah seni bahasa, aspek seni bahasa. Jadi untuk objektif pembelajaran yang saya pilih bagi sesi pengajaran makro kali ini ialah, yang pertama, pada akhir pengajaran dan pembelajaran, murid dapat mengimprovisasikan cerita kuda yang bongkak dengan kreatif. Manakala objektif yang kedua ialah murid dapat melakonkan semula cerita yang dihasilkan menggunakan gerak badan yang kreatif dan intonasi yang sesuai melalui teater bercerita. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat tengah hari semua murid-murid. Okey, semua sihat? Alhamdulillah. Ali dah sembuh demam. Itulah, jangan main panas lagi. Okey. Jadi semua dah sihat ni, cikgu nak kita nak belajar ni. Kita nak belajar apa? Kita nak belajar tata bahasa. Kita nak belajar apa? Seni bahasa. Seni bahasa. Okey, dalam seni bahasa ni, cikgu nak tekan tengok ni. Cikgu dah buat apa ni? Dua apa ni? Panggil apa ni? Cikgu cakap apa itu? Boneka. Apa tu? Patung. Ni patung apa ni? Apa biasa, apa nama haiwan awak panggil ni? Apa nama haiwan ni? Kuda. Kuda. Yang tu tu. Yang dekat ni. Ni belakang. Belakang. Ali. Apa? Rusa. Tengok betul-betul. Rusa ke? Rusa ke kuda ni? Tengok betul-betul. Kuda. Okey. Kan kamu dah tahu ni kuda. Cikgu nak tanya, kalau kamu tengok kuda, okey, kalau tak tengok kat patung ni pun, kalau kamu tengok kuda, mana bahagian kuda yang kamu rasa menarik? Kaki ke, muka dia ke, badan dia ke, ekor dia ke? Kamu rasa kat mana? Kita tengok kuda ni dululah. Tengok kuda ni dulu. Kaki. Lagi? Muka. Muka dia apa? Comel. Badan dia warna? Putih. Yang ni? Sama juga kan? Cuma warna dia hitam. Okey. Jadi kamu dah tahu perbezaan antara dua-dua kuda ni. Betul. Kuda ni warna putih, kuda ni warna hitam. Tapi yang lain semua sama. Okey. Jadi cikgu nak kamu tengok. Cikgu nak buat lakonan. Cikgu nak melakonkan ni. Guna dua boneka ni. Cikgu nak kamu tengok betul-betul perhatikan, betul-betul fokus, betul-betul. Cikgu nak tanya daripada soalan tu nanti. Daripada lakonan cikgu nanti, cikgu nak tanya kamu soalan. Boleh? Bagus. Dalam sebuah kampung, terdapat dua ekor kuda yang mana berwarna putih dan juga berwarna hitam. Jadi suatu hari kuda putih ini sedang berehat di sebuah di sebatang pokok. Okey. Kemudian datanglah kuda hitam menghampiri kuda putih untuk bertanya khabar. Jalan. Hai kuda putih, apa yang kau tengah lakukan tu? Berseorangan je. Adakah kau perlukan teman? Kemudian kuda putih pun menjawab, tak mahulah aku. Engkau tu dah lah hitam, buruk, tak setanding dengan aku. Nak tanya, nak teman aku pula. Memang tak perlulah, memang tidak perlulah. Aku pun tidak mahu diteman kuda bodoh seperti engkau. Dah, aku balik dulu. Kemudian kuda putih pun pulang menuju ke arah tempat lain. Ke tempat lain dengan keadaan sombong, lalu menjeling kuda hitam dengan penuh rasa bangga. Kamu dah tengok kan? Lakonan cikgu tadi. Jelas dengar tak yang belakang? Cikgu tengok main je tadi tu. Okey. Cikgu nak tanya. Kalau cikgu punya lakonan tadi, okey, berdasarkan cikgu lakonkan tadi, apa agaknya kamu rasa cerita yang ingin cikgu sampaikan? Guna dua ekor kuda ni, putih dan hitam. Cikgu nak yang kat belakang tu jawab. Apa dia? Ceritakan tentang kuda putih yang sombong dengan kuda hitam. Betul. Bagus. Beri tepukan kepada kawan awak.
Ha, itulah betul lah tu. Betul itu yang cikgu nak sampaikan. Kuda putih ni sebab dia rasa dia cantik. Nak dibandingkan kuda hitam ni, hitam adalah buruk katanya. Dia rasa diri dia lebih cantik daripada kuda kuda hitam. Jadi kamu sebut apa tadi? Sombong, kan? Okay. Cikgu nak tanya, apakah perkataan sererti bagi sombong? Apa dia? Bongkak, pandai. Jadi, bongkak dengan sombong sama kan? Ha, maksud dia ialah bangga diri. Maksudnya dia berasa kuda putih ni rasa dia lah yang paling cantik, dia lah yang lebih baik daripada kuda hitam ni. Bagus tak panggil bongkak-bongkak sama-sama ni? Bagus tak? Tidak. Jadi rasanya kalau cikgu sebutkan balik. Okey, tadi cikgu tunjuk apa? Kuda. Lepas tu tadi kawan awak sebut apa? Sombong kan? Ha, sombong. Sererti dengan sombong tadi apa? Bongkak. Jadi bila kita gabung kan, ialah kuda yang bongkak. Jadi hari ni cikgu nak mengajar tentang apa? Kuda yang cerita kuda yang bongkak. Okey, bagus. Jadi semua dah dapat, kita akan bergerak ke aktiviti. Okey, untuk aktiviti pertama, cikgu nak kamu baca petikan teks cerita yang cikgu sediakan ni. Okey, nanti seorang satu akan dapat, cikgu akan bagi. Okey, kat teks cerita ni ada tajuk cerita kuda yang bongkak. Okey, kuda bongkak ni bukan satu ni je, ada belakang juga. Ada belakang juga. Jadi cikgu nak bagi seorang satu. Ahmad tolong bagi dekat kau. Okey. Semua dah dapat. Semua dah dapat. Semua tengok ni muka surat pertama yang ada monyet kat atas tu. Dah tengok belum? Tu yang belakang tu. Jangan main. Tengok sini. Tengok ni, tengok atas ni. Tengok kertas. Tengok yang ada monyet kat atas. Okey, dah tengok. Okey, dah tengok kan? Okey, sekarang ni cikgu nak kamu baca kedua-dua muka surat ni, yang depan ni dengan yang belakang ni. Nanti cikgu nak tanya soalan. Cikgu nak tanya seorang-seorang. Cikgu nak tanya seorang. Siapa tak boleh jawab? Habislah awak. Awak tahu kan cikgu macam mana? Jadi cikgu nak awak baca, dibaca, fahamkan betul-betul. Ni semua daripada mula ni, daripada di sebuah hutan sampai lah habis ni, lebih penting dalam kehidupan sampai habis. Kena faham betul-betul. Sebab cikgu nak minta awak buat tugasan daripada petikan teks ni. Ingat eh, cikgu pilih seorang-seorang, cikgu kata. Sila baca, cikgu bagi masa 2 hingga 3 minit. Sikit je ni. Baca eh. Ada soalan tanya cikgu. Cikgu boleh bantu kalau tak faham. Okey. Murid-murid, dah baca? Dah baca kan? Okey. Susah tak cerita tu? Menarik tak cerita ni? Menarik? Susah? Kenapa susah? Banyak? Memanglah. Kita kan bangsa membaca, kita kena dah baca banyak ni tulisan supaya kita IQ kita apa? Cerdas. Cerdas, cerdas semula. Memanglah memang banyak sikit, tapi tak apa. Untuk awak belajar, kita baca je. Okey, dekat sini. Okey, sekarang ni kamu dah baca kan? Kamu dah baca. Cikgu, sekarang ni cikgu, tadi cikgu kata cikgu nak pilih kan nama, cikgu nak pilih kan seorang-seorang kan untuk buat tugasan tentang cerita ni. Kan? Tugasan apa tu? Awak tahu tak? Tak. Okey. Cikgu nak bagi tahu. Cikgu akan pilih 2 orang daripada kelas ni. Seorang tak kira lah laki ke perempuan, cikgu akan guna aplikasi apa, roda nama. Yang guna internet tu, yang selalu cikgu guna tu. Aplikasi roda nama tu, cikgu akan pilih 2 orang. Kemudian 2 orang tu akan tampil ke hadapan dan perlu cerita ringkasan daripada cerita yang dalam petikan teks ni. Boleh? Cikgu panggil 2 orang, cikgu pilih 2 orang. Okey, tunggu sekejap, cikgu pilih. Baiklah, sekarang cikgu akan memilih nama 2 orang pelajar menggunakan aplikasi roda nama. Dekat dalam ni bukan ada nama 2 orang tu je, tapi ada kesemua nama pelajar, 30 orang pelajar di sini. Jadi cikgu akan pilih lah yang mana bertuah tu. Akhirnya awak bertuah lah, awak kena datang ke depan, awak kena buat ringkasan tentang cerita kuda yang bongkak. Baik, di sini tertera nama awak semua, ada 30 orang nama pelajar. Jadi sekarang cikgu nak tekan lah, cikgu nak tekan, cikgu nak pilih.
dua nama. Okey, nama yang pertama. Okey, nama pertama Alia. Okey, nama yang kedua. Nama yang kedua. Nama yang kedua. Okey, nama yang kedua ialah Intan. Baik. Okey. Jadi Alia dengan Intan terpilih untuk membuat ringkasan cerita Huda Bongkak. Okey, baik. Tadi cikgu dah pilih lah nama. Cikgu sebut nama siapa tadi? Alia dengan Intan. Jadi Alia dengan Intan meh dekat depan. Cikgu nak panggil Alia dengan Intan lah meh ke depan. Bawa teks ni ke depan sekali. Baik. Okey, Alia dengan Intan. Okey. Alia, cikgu nak awak bagi tahu dekat kawan-kawan awak dekat yang belah ni apa yang awak faham? Apa ringkasan cerita yang awak boleh buat daripada apa yang awak baca tadi selama 3 minit tadi? Cuba awak bagi tahu dekat kawan-kawan. Okey, apa dia, Alia? Kawan-kawan dengar tau. Kawan-kawan dengar. Ni, bagi perhatian Alia nak bercakap kat depan ni. Bukan selalu Alia datang ke depan. Ingat? Apa? Menceritakan tentang kisah kuda. Apa dia? Dua ekor kuda yang saling tolong menolong. Yang mana tolong tu? Kuda yang baik, tolong kuda yang bongkak. Betul tak kawan-kawan? Betul tak murid-murid? Betul tak kuda yang baik dalam cerita ni membantu kuda yang bongkak tu? Betul ke? Betul. Bagus. Okey. Sekejap, Alia jangan duduk lagi. Intan pula. Intan pula beritahu kenapa. Cerita apa ni dalam cerita kuda yang bongkak ni? Selain kita dah jelas dah tajuk dia menceritakan tentang kuda yang bongkak, apa yang awak rasa ringkasan cerita daripada dekat sini? Dekat dalam cerita ni. Cikgu tak nak jawapan sama macam Alia. Cikgu nak jawapan yang lain. Kamu kena beritahu kawan-kawan, cakap kuat-kuat. Kalau tak kawan-kawan tak dengar. Cikgu pun tak dengar duduk dekat dengan kamu. Apa dia? Kuda bernama apakah? Kadok. Kadok berlari. Kemudian kadok tu siapa? Kadok tu kuda yang sombong. Kuda yang sombong. Kemudian Chris. Chris kuda apa? Kuda yang baik lah. Kuda yang baik. Kemudian kadok ni sombong. Kemudian dia tersangkut dekat satu dahan. Dekat satu dahan pokok. Kemudian Chris ni dengar orang macam tolong. Macam kadok ni jerit lah, tolong. Chris ni dengar. Kemudian Chris ni pergi tolong. Ni bukan ada monyet ke dalam ni, murid-murid? Ni Alia dengan Intan tak sebut pun. Apa yang monyet tu buat? Monyet tu memperlekehkan si kadok ni, kuda yang sombong tadi tu, kuda yang bongkak tadi. Sebab monyet ni pun menyampah lah dengan si kadok ni. Sebab dah dia sombong sangat kan. Itu hebat, ini hebat, semualah dia. Memang monyet ni tak sukalah perangai begitu. Sampaikan satu tahap bila mana kadok ni tersangkut kaki dia, si monyet ni tak menolong. Sebab terlalu tidak suka dengan perwatakan ataupun sikap si kadok. Tapi berbeza dengan si Chris. Chris buat apa? Chris tolong. Kesimpulan dia dekat sini, cikgu nak cakap ialah walaupun kita perlu mencontohi sikap Chris, kuda Chris, iaitu kuda yang baik. Yang mana walaupun si kadok ni, kalau ikut pada cerita kawan-kawan awak tadi, si kadok ni walaupun perangai dia lah bongkak, memang menyombong diri, tak nak bercakap dengan Chris ni. Tapi walaupun layanan dia sebegitu kepada Chris, si kuda yang baik ni, Chris tetap memberi bantuan sekiranya si kadok ni memerlukan bantuan. Betul tak? Jadi kita pun dengan kawan-kawan macam tu lah. Kalau contoh Alia dengan Intan gaduh kan. Alia ni pandai sikit, Intan ni bukan tak pandai, kurang sikit kan. Bukannya si Alia ni terus tidak mempedulikan si Intan. Sebaliknya Alia ni perlulah membantu Intan untuk sama-sama
memperoleh kejayaan dalam untuk belajar. Bagus. Baik. Jadi semua murid, cikgu rasa semua dah tunjuk prestasi yang cemerlang, yang mana semua pun dah faham apa yang terkandung dalam cerita ni. Cerita ni, ringkasan cerita ni, memang semualah yang awak bagi tu memang menepatilah apa yang ada dalam cerita ni, bukan rekaan semata-mata, ya. Okey, jadi apa yang cikgu nak kamu buat dalam kumpulan? Dalam kumpulan, cikgu nak setiap murid, 30 orang kamu ni, buat 5 kumpulan. Jadi dalam satu kumpulan ada berapa orang? 6. Okey, cepat bentukkan kumpulan sekarang. 5 kumpulan, mana duduk dalam kumpulan masing-masing. Baik, semua kumpulan dah duduk kan? Dah duduk dalam kumpulan masing-masing? Semua murid? Dah duduk? Baik, sekarang cikgu nak kita beralih kepada aktiviti kedua, iaitu kamu perlu menghasilkan cerita. Menghasilkan cerita. Tadi dah baca cerita, dah dengar kawan cerita balik. Sekarang cikgu nak awak pula buat cerita. Buat cerita, isi dalam ni, dalam lembaran kerja ni. Okey, dengar arahan cikgu elok-elok eh. Sekarang ni, setiap murid, setiap kumpulan, cikgu akan bagi 5 kad perwatakan. 5 kad perwatakan yang berbeza. Sebab apa? Sebab kamu semua ada berapa kumpulan? 5 kumpulan. Okey. 5 ni, 5 kad ni nampak tak? 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ada 5 kad perwatakan. Jadi dekat kad perwatakan ni, terdapat 5 perwatakan-perwatakan yang berbeza. Contohnya dekat sini kalau awak tengok eh. Okay, cikgu tunjuk. Dekat kad satu ni, kad yang pertama, kad pertama, kuda satu, penyayang. Kuda dua, suka memberontak. Kuda tiga, monyet, cerdik. Okay, kalau kad sini, kuda satu, sombong. Kuda dua, lurus bendul. Dan yang ketiga, monyet. Yang mana perwatakan dia sensitif. Jadi kenapa ada kuda satu, kuda dua, monyet ni? Kenapa? Kenapa? Sebab kalau kamu tengok balik dalam ni, dalam petikan teks kuda yang buka ni ada 3 watak kan? Betul tak? Watak apa tadi kita sebut? Kadok, Kris dan monyet. Kadok dengan Kris tu apa benda? Kuda. Kadok tu, okay, sekarang cikgu kata kadok tu kuda satu, Kris tu kuda dua, yang ketiga ialah monyet. Sebab itulah ni ada 3 ni. Kenapa 3 kan? Sebab penghasilan cerita yang awak perlu buat ini ialah mengubah suara cerita. Mengubah suara cerita ni maksudnya kamu mengubah suara cerita berpandukan teks ini menggunakan kad-kad perwatakan ni. Kad-kad perwatakan ni maksudnya contoh kalau dekat dalam petikan ni apa tadi, kuda satu kuda bongkak, kuda dua baik hati, monyet adalah seorang yang sinis, yang suka memerli orang sana sini, suka hati dia je. Jadi kat situ, okay ni watak-watak dia. Jadi sekarang ni cikgu nak dalam kumpulan kamu bina satu cerita yang baru. Okay, boleh buat tajuk baru lah. Ikut suka hati kamu, kreativiti kamu masing-masing dalam kumpulan masing-masing. Contoh kumpulan satu, dia dapat yang ni, kuda satu sombong, kuda dua lurus bendul, kuda tiga sensitif, monyet sensitif. Okey, contoh kamu dapat yang ni kan. Contoh cerita dia macam ni. Pada suatu hari, seekor kuda yang sombong bernama apa? Contoh bernama Kail. Contoh, okey. Berjalan-jalan di sebuah hutan yang sangat gelap katakan. Kemudian, ayat yang seterusnya, kuda yang lurus bendul. Ketika itu, terdapat seekor kuda yang lurus bendul yang sedang duduk di kawasan semak samun di sekitar hutan tersebut. Contoh. Kemudian kuda sombong ni pergilah ke kuda lurus bendul ni. Lepas tu cakap lah macam nak minta tolong sebab si kuda sombong ni dia memerlukan apa-apa je lah. Itu lurus bendul. Dialog, buat dialog. Letakkan dialog dalam cerita awak, pembinaan cerita awak ni. Kuda tu dah lah lurus bendul. Mesti kalau aku suruh apa-apa, mesti dia akan ikut aku. Kan dia sombong kan? Dia macam rasa dia lagi hebat daripada kuda yang lurus bendul tu kan? Dan monyet ni sensitif. Monyet ni macam,
Menangis lah. Kenapa? Kenapa kuda satu tu selalu sangat mengenakan kuda dua? Contoh. Boleh? Ha, jadi cikgu nak awak bina cerita baharu menggunakan kad-kad perwatakannya berpandukan berpandukan kuda yang bongkak ni. Tak semestinya sama. Berbeza pun boleh, macam cikgu bagi contoh tadi tu kan. Berbeza terus kan? Ha, boleh. Ikut kreativiti masing-masing. Okay, jadi cikgu akan bagi masa ke awak untuk buat dalam 10 minit. Bincang dalam kumpulan. Setiap kumpulan, setiap ahli kumpulan mesti mainkan peranan. Okay, bagi idea. Senang ni, dah ada panduan dah. Dah ada panduan ni. Dah dekat perwatakan. Kemudian isikan dalam kertas ni. Eh, tak cukup nanti minta cikgu-cikgu bagi yang cikgu bagi lah yang tambahan. Okay, boleh? Faham? Okay, bagus. Okay, teruskan ni. Sebelum tu ni, cikgu nak awak ambil dulu. Ambil dulu ni seorang seorang satu. Wakil kumpulan seorang datang dekat depan ambil. Bangun dulu. Wakil kumpulan dulu bangun, yang lain diam. Cikgu tak nak. Cikgu tak nak awak bising. Okay. Cikgu tahu kamu teruja nak buat cerita tapi jangan bising. Selagi awak tak bising, selagi tu cikgu tak bagi. Selagi awak tak diam, selagi tu cikgu tak bagikan. Okay. Cikgu nak seorang wakil je yang bangun. Okay. Dah bangun? Okay. Dah bangun? Okay. Datang ke depan. Cikgu nak bagi satu-satu ni. Kat perwatakan ni. Kemudian bincang 10 minit. Cikgu bagi masa 10 minit. Cikgu nak tengok lepas 10 minit tu mesti semua orang dah siap cerita masing-masing. Kau boleh gunakan ayat yang gramatis lah. Dah belajar kan? Okey. Nah. Okey. Okey, duduk tempat masing-masing. Dah duduk. Okey, semua tengok depan. Okey, sekarang ni cikgu nak satu-satu. So, setiap kumpulan murid angkat kad yang awak dapat. Okey, semua dah angkat tu kumpulan dah. Kenapa tak angkat cikgu seorang angkat kan? Dah angkat. Okey. Jadi dah angkat, cikgu nak awak baca apa perwatakan-perwatakan yang awak dapat. Supaya nanti cikgu nak check awak betul buat dengan kad perwatakan ni. Kalau tak awak salah nanti jadi lain pula. Jadi sama dengan orang lain pula. Okey, kumpulan satu, awak dapat apa? Kuda satu sedih, kuda dua sentiasa positif, monyet nakal. Kumpulan tiga, maafkan saya, kumpulan dua, kuda satu garang, kuda dua pemalu, monyet nakal. Kumpulan ketiga, kuat sikit cikgu tak dengar. Kuda satu lemah lembut, kuda dua jahat, monyet penipu. Betul lah. Kumpulan empat, sombong, lurus bendul dan sensitif. Okey, kumpulan lima, tak apalah cikgu tahulah tu. Yang mana tu, kan? Okey, tak apa. Sekarang ni, cikgu bagi masa 10 minit dalam kumpulan. Tolong bincangkan, bina satu cerita yang menarik dan kreatif menggunakan ayat gramatis. Okey, nanti cikgu akan minta awak buat aktiviti yang seterusnya menggunakan cerita yang awak bina. Baiklah, masa dah mencukupi. 10 minit dah kan? Lebih dah kan? Betul tak? Betul tak, Patricia? 12 minit dah kan? Awak seorang je pakai jam, yang lain tak pakai jam. Dah 12 minit dah. Okey. Jadi semua kumpulan dah ada cerita masing-masing, betul? Ada yang kuda bongkak ni. Tadi cikgu tengok ada tajuk apa? Kuda yang apa? Si lurus bendul yang malang. Menarik. Tengoklah cikgu panggil awak nanti. Si lurus bendul yang malang. Macam itulah tajuknya. Okey, jadi cikgu dah tengok tajuk-tajuk awak, apa semua tajuk cerita awak pun yang cikgu tengok agak panjang ya. Ada yang kumpulan yang ke depan ni tadi minta kertas tambahan. Bagus. Okay, jadi cikgu nak sekarang ni untuk aktiviti seterusnya. Okey, aktiviti pertama tadi, aktiviti pertama, kedua. Yang pertama awak buat apa? Awak baca. Yang kedua awak buat apa? Buat cerita. Aktiviti ketiga. Sekarang ni kita nak bergerak kepada aktiviti ketiga. Aktiviti ketiga ni, cikgu nak awak berdasarkan cerita yang awak bina tadi tu, kan? Yang apa tadi? Si lurus bendul yang malang tu tadi, contoh, kan? Awak perlu mempersembahkan ataupun melakonkan semula cerita yang telah awak bina secara teater bercerita dengan apa? Dengan degar badan, mimik muka dan intonasi yang sesuai. Apa teater bercerita tu semua tahu kan? Cikgu dah buat kan minggu lepas.
Jadi semua dah tahu tetap bercerita. Jadi tetap bercerita ni memandangkan watak tetap bercerita, dia kena ada apa? Dia kena ada pembaca ataupun ceri mencerita. Jadi memerlukan beberapa orang dalam ni, dalam dalam tetap bercerita tu kena ada orang. Apa dia? Empat. Bagus. Yo, kat belakang tu apa dia? Berapa orang? Tiga. Kenapa tiga? Tiga watak. Tak, cikgu kata tadi kena ada pencerita atau pembaca kan? Jadi empat orang. Jadi empat orang ni cikgu nak setiap kumpulan kan ada enam orang. Cikgu nak kamu wakilkan empat orang. Seorang jadi pencerita, seorang jadi kuda satu, seorang lagi jadi kuda dua, seorang lagi jadi kuda kuda tiga. Okey. Jadi cikgu nak kuda tiga, keempat-empat orang yang terlibat ni perlulah mempersembahkan cerita yang yang awak bina tadi tu lah di hadapan bilik darjah ni. Cikgu nak setiap kumpulan tu yang cikgu cakap tadi mestilah suaranya jelas, intonasinya sesuai, penghujuran dialognya jelas. Lagi apa? Mimik muka dia kena ada, pergerakan badan dia tu jangan terhad. Boleh? Cikgu nak tengok kreativiti awak. Tadi awak dah tunjuk kreativiti awak dari segi pembinaan cerita. Sekarang ni cikgu nak tengok awak punya lakonan macam mana. Lakonan macam mana? Kita kan murid yang cemerlang, kita kena jadi pelbagai. Kita kena ada kebolehan yang pelbagai. Jadi sekarang ni cikgu nak tengok awak melakonkan pula. Tapi dalam kumpulan lah. Okay. Tapi sebelum tu, cikgu akan edarkan setiap orang dalam kelas kamu ni. Cikgu akan edarkan satu borang. Borang penilaian. Borang penilaian ni. Kat sini ada ruangan kumpulan tajuk cerita dan juga beberapa aspek penilaian lah. Okey, jadi kat sini contoh sekarang ni yang kamu bentangkan ialah kumpulan satu tajuk cerita. Contoh tadi kumpulan satu tajuk apa tadi? Si kuda apa? Si malang yang si lurus bendul yang malang. Tulis kat sini. Tajuk cerita si lurus bendul yang malang. Kumpulan satu. Kemudian kan setiap orang dapat kan? Contohlah mereka dah bentangkan. Okey, dah bentangkan semua, dah bentangkan, dah buat persembahan. Kemudian kamu tengok mimik muka. Mimik muka kumpulan satu macam mana? Okey tak? Kan? Mimik muka dia tu menunjukkan tak? Macam kalau kumpulan satu tadi, si kuda yang malang. Lurus penuh kan muka dia macam macam tu kan? Ada tak mimik muka tu? Yang sombong tu ada tak muka yang macam tu? Ada tak? Kan? Kalau tak ada, kuranglah markah dekat mimik muka. Tapi kalau intonasi suara mimik muka dia ni teruk tapi intonasi suara dia elok, maka markah dia tinggilah dekat apa, dekat intonasi suara ni. Seterusnya pergerakan badan dan juga penggunaan dialog. Jadi dekat sini ada catatan ataupun komen yang mana kalau kamu nak tambah komen. Contohlah mimik muka tadi, kenapa awak bagi markah rendah? Contoh awak bagi 20/100, katakan kat sini awak boleh letak komen kerana 11.1 tidak menunjukkan mimik muka yang sesuai, tidak ada mimik muka yang menarik. Contoh boleh. Jadi ni cikgu akan edarkan ni. Tolong mengikat semua. Baik-baik. Okey, dah dapat kan borang. Okey, tapi cikgu nak pesan juga waktu kawan awak bentang nanti, setiap kumpulan bentang nanti, setiap murid-murid perlu fokus. Selain fokus bagi penilaian, cikgu nak awak fokus betul-betul cerita sebab cikgu akan minta wakil daripada setiap kumpulan, setiap kumpulan ni untuk ceritakan apakah pengajaran yang akan disampaikan daripada cerita kawan awak lakonkan, kawan awak bina dan lakukan tu. Boleh? Okey. Jadi cikgu akan panggil kumpulan pertama, kumpulan satu untuk persembahkan lakonan. Okey, baiklah. Sekarang ni tadi kita dah tengok kan, kumpulan satu dah persembahkan cerita apa? Kuda lurus bendul, kuda sombong dan juga monyet yang sensitif. Dia cerita pasal apa? Cerita pasal kuda sombong ni minta tolong kuda yang lurus bendul. Lepas tu kemudian, tapi kuda lurus bendul ni walaupun dia lurus bendul tapi dia masih bijak. Dia tak adalah ikut ke semua arahan-arahan si kuda sombong ni, sebab arahan-arahan dia berikan kuda sombong itu agak tidak masuk akal kan. Walaupun begitu, kuda lurus bendul ni masih lagi boleh berfikir. Monyet itu tak apalah, mereka selitkan sedikit je tapi tak apa, mungkin itu akan ditambah baik lagi untuk seterusnya. Jadi cikgu nak kamu wakil kumpulan 2, cikgu nak Zulaika lah, bagi apa pengajaran daripada kumpulan 1 punya lakonan tadi? Kita tidak boleh
menganggap diri kita lebih baik daripada orang lain. Betul, bagi tepukan pada Zulaika. Tepat sekali, betul lah tu apa yang Zulaika katakan. Kenapa kita tak boleh menganggap diri kita lebih baik daripada orang lain? Sebab kalau kita selalu menganggap diri kita ni lebih baik daripada orang lain, memang kita, memang sikap sombong dalam diri kita tu takkan pernah terhakis. Jadi sepatutnya kita sentiasalah merendah diri, kan? Merendah diri walaupun kita tahu orang tu ada kekurangan, kekurangan pada diri dia. Bukannya kita memanfaatkan ataupun kata apa, mengambil kesempatan ke atas kelemahan orang tu untuk jadikan kelebihan pada diri kita. Bijak, bagus Zulaika. Saya sangat suka awak mengajar itu, dan cerita awak, kelas 1 pun sangat menarik, yang mana mampu menyampaikan pengajaran yang saya rasa baguslah. Bagus, saya beri tepukan untuk kedua-dua kumpulan. Baik, seterusnya kumpulan berapa? Kumpulan seterusnya cikgu nak kumpulan 2 pula membentangkan persembahan di hadapan Tik Raja. Okey, baik. Bagi tepukan kepada kumpulan 2. Okay, nampaknya kumpulan 2 ni ada kekurangan sedikit. Kuda pemalu tu betul-betul pemalu ya. Cuma itulah cikgu tak dapat, cikgu tak nampak kat mana penggunaan monyet tu dalam cerita awak. Cikgu tak nampak. Tapi tak apalah. Okay, boleh duduk. Sekarang cikgu nak tanya pula kumpulan 4. Kumpulan kumpulan 4. Untuk bagi pengajaran apa? Pengajaran daripada cerita yang kumpulan 2 tunjuk tadi. Masjid pemalu dapat kuda apa? Kuda garang, kuda pemalu, monyet yang nakal. Okey, kenapa? Apa kuda, cerita mereka tadi? Mereka menceritakan tentang kuda. Dah lah kuda dua ni, kuda yang pemalu. Manakala kuda yang pertama ni, mereka jadikan apa? Kuda satu dan kuda dua ni adik-beradik kan? Sebabkan dia terlalu pemalu, kuda satu ni tak suka dengan perangai si kuda dua ni. Betul? Kemudian marahlah, suka sangat marah-marah si kuda dua yang pemalu ni, menyebabkan kuda dua tu semakin malu. Memang terbuktilah lakonan kawan awak tadi, malu betul. Nak keluar suara pun tak nak, susah kan. Patutnya awak pilih orang lain tadi, kan ada 6 orang nak kumpulan. Apalah. Jadi apa pengajaran dia? Cikgu nak kumpulan apa tadi? Bagi apa, siapa yang dalam kumpulan tu? Siapa? Kisha bagi pengajaran apa yang awak dapat? Kita tidak boleh marah-marah adik-beradik kita. Kenapa? Kerana sebagai adik-beradik kita perlulah apa? Menunjukkan rasa kasih sayang kepada sesama ahli keluarga. Betul lah tu, betul lah tu, tepat lah tu, boleh lah, boleh lah cikgu terima. Jadi betul lah, dalam kita ni, dalam keluarga kita tak boleh saling nak garang-garang, boleh, tapi bukannya macam cerita kat awak buat tadi. Cerita dia buat macam garang betul kan, sampai mengeluarkan kata-kata yang menggores hati. Dah lah awak ni semula kan. Cikgu pun kagum tengok apa si Amir berlakon tadi, jadi kuda garang-garang. Betul lah awak, awak nak sulung eh? Sulung patutlah. Garang, itulah. Tapi itulah kenapa kita kenalah sentiasalah berbaik-baik dengan keluarga kita, terutamanya adik-beradik. Sebab kan nanti, awak tahu tak, bila kita besar nanti, kita dah tak ada mak ayah kan? Jadi bila kita tak ada mak ayah, siapa lagi kita nak bergantung selain kalau bukan adik-beradik kita. Jadi perlulah untuk kita jaga hubungan antara kita adik-beradik. Baiklah, nampaknya semua kumpulan dah pun buat persembahan dah, daripada kelas 1 sampai kelas 5. Cikgu nak kutip balik korang penilaian ni. Cikgu nak kutip balik. Kutip, wala kutip ni, seorang kutip letak atas meja cikgu. Okay, baiklah. Okay, setiap kumpulan dah ni kan, semua kumpulan dah buat tadi pembentangan semua aktiviti semua. Jadi cikgu, kita nak bergerak kepada aktiviti keempat. Okay, aktiviti satu ni kita buat apa? Kita buat membaca petikan teks cerita kuda yang bong. Yang kedua, kita ubah suai cerita kuda yang mokak gunakan kad-kad perkataan. Yang ketiga, kita buat apa? Lakonkan tadi kan, menarik kan? Semua orang ada bakat berlakon. Bagus anak-anak murid cikgu. Dan ni kita akan bergerak ke aktiviti 4.
sana awak tengok. Dekat tangan cikgu ni ada apa ni? Warna ungu ni. Misteri kan? Haa, yelah cikgu panggil ni sebagai kotak misteri. Jadi dalam kotak misteri ni cikgu ada sediakan 5 kad situasi yang berbeza-beza. Okay, kenapa 5 kad situasi? Sebab masih aktiviti keempat ni cikgu masih nak buat lagi dalam dalam aktiviti berkumpulan. Okey. Jadi ada 5 kad lah sebab ada 5 kumpulan. Jadi cikgu okey, cikgu akan ambil satu kad situasi. Okey, cikgu akan baca. Situasi ahli keluarga melawat datuk mereka yang kemalangan dari hospital dengan perasaan sedih. Okey. Jadi cikgu nak disebabkan tadi awak dah buat lakonan kan. Awak dah buat lakonan, awak dah guna mimik muka, awak guna intonasi yang sesuai, awak guna pengujaran dialog yang sesuai serta pergerakan badan yang tidak terhad yang seperti mana yang kawan-kawan awak buat tadi kan. Semua orang buat tadi kan. Kecuali adalah beberapa murid tak buat sebab tak terpilih. And, jadi cikgu nak yang tak terpilih tu, yang tak terpilih dan juga beberapa pelajar yang lain, murid yang lain, menepatilah watak-watak yang ada dalam ni. Contoh kat sini dia kata, sesituasi ahli keluarga melawat datuk mereka yang kemalangan di hospital. Jadi kat sini datuk seorang, ahli keluarga tu bolehlah mana-mana nak buat 2 orang ke. Tapi kalau boleh lebihlah sebab dia kata situasi ahli keluarga. Bila kata ahli keluarga dia akan jadi lebihlah. Lebih tu 2 orang atau lebih watak. Jadi suka hati kamu lah kamu nak buat ahli keluarga tu 3 orang ke, 2 orang ke, 4 orang ke. Tapi kena ada seorang datuk. Okay. Jadi kamu kena lakonkan secara spontan. Cikgu tak nak awak buat skrip, cikgu tak nak awak buat ayat ke apa, cikgu tak nak. Cikgu nak awak tengok ni, cikgu bagi situasi ni dekat awak nanti, awak cabut nanti dalam kotak misteri ni. Okay, awak dapat je, awak kena terus bincang. Dalam masa 2 minit je cikgu bagi. Okay, awak kena terus bincang. Nak kena melakonkan macam mana benda ni? Nak kena simulasikan macam mana keadaan ni? Cikgu nak tengok. Kemudian cikgu akan, sekali lagi, kalau tadi kawan awak yang nilai, sekarang ni cikgu pula akan nilai awak. Jadi bila awak dah buat apa sebab cikgu akan komen lah serba sedikit. Mungkin boleh tambah lagi tambah baik untuk sesi PDP seterusnya. Okey. Baik. Tapi sebelum tu cikgu nak beritahu juga setiap daripada pelajar, setiap daripada murid dalam kelas ni tolong bagi perhatian, tolong fokus. Okey, tolong fokus terhadap lakonan kawan awak. Okay. Kalau boleh, contoh yang cikgu nak cakap kat awak yang akan melakonkan ni nanti. Sebab kat sini contoh, dia sebut situasi ahli keluarga melawat datuk mereka yang kemalangan di hospital dengan perasaan sedih. Perasaan sedih. Jadi lakonan tu kena tunjuk lah. Perasaan sedih tu kan. Ha, kena tunjuk situasi yang sedih tu. Kalau boleh, kalau tak boleh menangis pun buatlah macam menangis kan. Menangis macam tu. Kalau boleh lah. Sebab untuk aktiviti seterusnya ni cikgu akan minta awak keluarkan kata adjektif berdasarkan lakonan kawan awak ni. Kata adjektif tu apa? Kata adjektif ni lah sedih. Kata adjektif perasaan. Kata adjektif yang menggambarkan apa gambaran kata adjektif yang ada dalam lakonan kawan awak. Okay, contoh kalau kumpulan satu dapat sedih. Dapat sedih. Jadi dia kena buat lakonan sedih yang mana mengikut situasi ni lah. Ini kalau kumpulan 2 dapat situasi panik. Macam mana panik tu? Tahu kan panik macam mana? Kena buat macam tu. Macam tu kan? Kena ada benda-benda tu supaya kawan awak boleh gambarkan kata adjektif daripada lakonan kawan-kawan awak. Kan? Jadi kalau lagi berkualiti lakonan awak, lagi mudahlah kawan awak untuk kena pasti kata adjektif dalam lakonan tu. Jadi dalam masa yang sama yang nak kena pasti kata adjektif ni kena fokus lah. Kena bagi perhatian terhadap lakonan rakan-rakan. Jadi cikgu nak sekarang ni cikgu nak setiap ahli kumpulan dan setiap ni wakil kumpulan datang ke hadapan macam biasa tadi senyap dulu baru cikgu bagi. Okey, ambil satu-satu. Okey. Okey. Dah dapat kan? Dah dapat kan setiap kumpulan dah ada satu. Jadi ha, kat situ ada berapa watak? Satu awak dapat apa? Watak apa? Dapat situasi apa? Situasi peniaga dan pelanggan sedang melakukan urusan jual beli di sebuah pasar dalam situasi panik. Okey, awak dapat yang tu maksudnya awak kena 2 watak. Kumpulan 2, watak apa? Situasi apa? Adik keluarga melawat. Maksudnya tu yang cikgu cakap tadi tu. Suka hati awak lah. Awak nak buat beberapa orang tapi perlu ada seorang datuk yang sakit. Kumpulan 3. Kumpulan 3. Situasi 2 ekor haiwan yang sangat menghormati dan mematuhi arahan Raja Rimba dengan penuh teruja.
saya kasi 2 ekor haiwan. Ha, tu 2 ekor maksudnya kena ada 2 ekor haiwan dan juga seorang murid untuk jadi Raja Lim. Raja Limba. 2 ekor haiwan tu ada soalan? Siapa ada soalan? Ha, nak jadi haiwan apa? Ha, suka hati awak lah. Nak monyet ke? Nak jadi buaya ke? Suka hati awak. Ha, ikut kreativiti masing-masing. Bulan 4, situasi apa? Seorang ayah sedang bercakap kepada anaknya yang ponteng sekolah dengan penuh marah. Maksudnya tengah marah lah ni. Tu kena ada berapa orang watak tu? Ayah dan anak dan anak ada berapa orang watak? Dua. Okey, bagus. Dan bulan terakhir, bulan 5, awak dapat apa? Situasi dua orang anak sedang menolong ibu dan ayah di rumah. Okey, dua orang anak, ibu dan ayah di rumah. Maksudnya ada 4 watak. Okey, di situ cikgu nak, cikgu bagi masa 2 minit. Okay, untuk kamu bincangkan macam mana awak nak lakukan dan menggambarkan situasi tersebut. Menggambarkan perasaan. Sedih ke, marah ke, terpaksa ke, teruja ke. Dan kalau boleh lakonan tu menggunakan situasi cikgu bagi tu, tapi menunjukkan perasaan-perasaan yang ada tu. Cikgu labelkan tu panik apa semua tu. Sebab nanti kawan awak nak ni nak cari kata adjektif, nak menyenaraikan kata adjektif apa semua. Okay, so baik, masa dah cukup 2 minit. Sekarang cikgu nak panggil kumpulan yang cikgu panggil Sarah buat. Cikgu panggil kumpulan kumpulan 3 dulu. Sebab tadi kumpulan 3 tunjukkan lakonan sangat baik. Cikgu kagum. Kumpulan 3. Okey, nanti kena bagi kita pula kumpulan 3. Okey. Okey, teruskan lakonan. Cikgu tak nak sebut. Cikgu tak nak sebut situasi apa mereka dapat sebab kalau cikgu sebut, awak akan dapat tahu apakah kata adjektif ataupun kata adjektif yang perlu digambarkan dalam bentuk situasi tadi. Jadi cikgu nak kawan awak lakonkan terus. Nanti terus tulis kalau boleh. Tulis je dekat apa tu, dekat mana-mana buku catatan awak ke, apa kumpulan 3 situasi dia apa. Nanti lebih mudah lah awak nak buat tugasan yang ke tugasan terakhir ni. Ok, teruskan kumpulan 3. Cikgu nak tengok lah kumpulan awak. Cikgu bagi cikgu nilai kat sini. Okay, teruskan 1, 2, 3. Ok, bagus. Beri tepukan kepada kumpulan 3. Oh, bagus. Kumpulan 3 ni memang bagus betul lah kumpulan mereka. Okay, cikgu nak komen lah. Duduk. Cikgu nak komen. Kumpulan 3. Memek muka, garang tu, ayah marah tu memang jadi betul. Garang ya? Kau biasa kena marah dengan ayah? Tak. Tengok drama. Intonasi suara sangat bagus. Penggunaan dialog sangat bagus. Pergerakan badan. Pergerakan badan lah cikgu nak tegur sikit. Cuma tadi kan dia macam tu je. Macam tu je. Tak ada apa. Tak ada kreativiti dalam pergerakan awak. Kalau boleh tangan tu. Dah pergi. Tak siap pergi sekolah. Keluar contoh. Kan bukan. Dah pergi. tak menarik. Jadi telah ubah sikit lah yang tu nanti. Tambah baik nanti. Untuk sesi PDP yang akan datang. Okay. Baiklah. Alhamdulillah nampaknya kelima-lima kumpulan sudah pun mempersembahkan simulasi-simulasi yang cikgu beri berdasarkan situasi, lima situasi yang berbeza. Jadi sekarang kita bergerak kepada aktiviti terakhir, atau aktiviti kelima. Untuk aktiviti kelima ni ialah permainan bahasa. Cikgu buat sendiri ni permainan bahasa ni. Awak tolong jawab elok. Okay, dalam permainan bahasa ni adalah silang kata adjektif. Jadi soalan arahannya ialah berdasarkan lakonan rakan-rakan anda, tandakan 5 perkataan kata adjektif secara melintang, menegak dan menyerong. Kenapa 5 kata adjektif? Ahmad, tolong jawab. Sebab yang membentang tadi 5 kumpulan. Jadi ada berapa? Sebab 5 kumpulan bentang, jadi ada 5 lah kata adjektif. Betul Ahmad, betul. Cikgu nak tu yang belakang tu main daripada tadi tu Fatin. Awak ni perempuan. Tolong awak ulang tadi apa Ahmad kata tadi. Cari kata adjektif dalam ni 5. Sebab apa 5? Nasib baik betul. Jadi
Kan tadi kawan awak 5 kumpulan kan telah membuat persembahan simulasi dan mempersembahkan simulasi yang menggambarkan perasaan lah, perasaan-perasaan tertentu, ada yang sedih, ada yang marah, perasaan atau keadaan tertentu, sedih, marah dan sebagainya. Jadi contoh kat sini, cikgu bagi contoh lah. Contoh dekat sini, dekat kata, dekat silang kata adjektif ni, kita ada kotak huruf. Okay, kamu tengok, betul-betul lah. Kotak huruf. Ni, huruf ni bertergabung. Nampak tak susun. Jadi, kan tadi contoh lah kumpulan satu. Kamu ada tadi cikgu, kalau yang dah senarai tu senang lah awak tulis kat sini. Awak nak tanda kan? Tapi kalau yang tak senarai tadi, awak nak kena ingat pula, nak kena carikan satu. Okay, jadi, cikgu ulang balik arahan dia, berdasarkan lakonan rakan-rakan anda, tandakan 5 perkataan kata adjektif secara melintang, menegak dan menyerang. Tandakan ataupun boleh warnakan lah, kalau siapa ada warna tu, boleh warnakan. Contoh dekat sini, kumpulan, apa tadi yang buat watak sedih tu? Kumpulan 5. Kumpulan 5, contoh kumpulan 5 kan. Dekat sini, kalau awak boleh nampak ada perkataan sedih kat sini. S-E-D-I-H-D, sedih. Dekat sini kan. Jadi kat sini sama ada awak nampak tak ni? Sedih. Jadi awak sama ada awak nak tanda melintang ke, awak nak warna ke, suka hati awak. Jadi sedih tu kata adjektif kan? Sedih tu ialah kata adjektif. Jadi selepas awak dah warna sedih ni kan, awak dah warna sedih ni, cikgu nak awak tulis senaraikan dekat sini, dekat ruangan ni supaya lebih nampaklah kan, senarai kat sini. Kalau boleh, kalau yang nak warna tu, warnakan warna-warni bagi lebih menarik. Okey, cikgu bagi, cikgu akan edarkan kepada setiap murid dan cikgu akan bagi masa awak jawab kejap je, sikit je ni, 5 minit. Siapa-siapa yang perlukan bantuan cikgu, boleh panggil cikgu-cikgu tolong. Baik, dah cukup 5 minit nampaknya. Okey, dah semua letak pensel, letak warna, letak simpan. Fatin dah simpan, semua yang lakang tu dah simpan, yang semua pun dah ada ni je. Ada ni je atas meja awak, ada ni je, ada silang kata adjektif je atas meja awak yang dah berwarna dan dan terkandung di jawapan. So, aku tak siap lagi, siap awak. Okey, semua dah ada ni atas meja. Okey, letak atas meja masing-masing. Okey, sekarang ni cikgu nak semak jawapan. Okey, jawapan untuk silang kata adjektif. Okey, semua baik-baik kan cikgu dah sebut ni. Yang pertama apa? Awak jumpa. Cikgu nak ni lah. Cikgu nak Fatin lah sebut. Apa? Sedih. Betul tak kawan-kawan? Ada tak sedih ni dalam silang kata ni? Ada. Betul tak tadi ada kumpulan yang buat situasi sedih? Ada tak? Ada. Bagus Fatin. Bagi tepukan untuk Fatin. Okey, semua kawan-kawan, semua murid, tolong tanda tik dekat kertas awak. Siapa yang ada perkataan sedih nak kat mana-mana lah, dua ke tiga ke, yang ada perkataan sedih, tik right dekat sedih tu. Tik betul dekat perkataan sedih tu. Jujur eh, jujur. Cikgu tak nak menipu. Kalau cikgu tak nampak, siapa nampak? Oh, Allah. Siapa ada sedih je tik. Kalau tak ada sedih, jangan tik. Okay, apa cikgu nak tanya ni? Apa sedih tu? Benda perasaan sedih tu? Sedih tu macam kecil, macam kecewa. Sebab apa? Sebab mungkin tak dapat perkara yang ini. Mungkin apa lagi? Kehilangan sesuatu, kehilangan orang tersayang, apa-apa lah kan. Sedih, kecewa lah kan. Okey, betul. Okey, selesai kita bergerak kepada kata adjektif yang kedua. Okay, yang cikgu jumpa kat sini ialah teruja. Teruja. Siapa teruja. Okay, cikgu nak cepat kan, cikgu sebutlah. Teruja. Siapa ada perkataan teruja, tolong tik betul kat situ. Sekali lagi cikgu pesan, tolong jujur dengan cikgu. Cikgu tak nak awak menipu. Cikgu tak ajar, mak awak pun tak ajar. Okay, dah. Okay, cikgu tanya apa teruja? Okay, cikgu tanya seseorang lah. Teruja apa? Ni, Afiq. Teruja apa? Teruja tu sama dengan gembira. Dia macam pun seronok lah. Berasa teruja. Seronok, sangat seronok. Bagus. Betul. Bagi tepukan untuk Afiq. Okay, seterusnya kata adjektif ketiga. Kata adjektif ketiga ialah gembira. Betul lah tu. Ali, gembira. Okay, siapa ada gembira, tolong tik betul dekat ujung sini. Tik betul. Okay, cikgu nak tanya. Apa gembira tu apa? Apa maksud perkataan gembira?
gembira ialah sama macam teruja tadi. Ya ke? Teruja, gembira. Ah, lebih kurang lah. Betul lah tu. Lebih kurang cuma gembira ni satu perasaan yang lebih, orang kata, lebih umum. Kalau contoh, mak awak kan bagi duit raya RM50, katakan dah puasa sebulan kan, bagi RM20, awak pun gembira. Tapi kalau teruja, keadaan dia lain. Teruja macam ni pula. Teruja macam mak awak kata, kalau awak puasa 30 hari sebulan tu cukup, awak akan dapat RM50. Awak akan merasa, oh, aku merasa teruja untuk mendapatkan hadiah RM50 itu, dan aku perlu untuk puasa 30 hari. Cukup, kalau tak cukup, aku takkan dapat lah. Itu teruja dia. Dia macam ingin benda tu, dia macam teruja. Tapi kalau gembira, dia dah dapat benda tu, macam sangat gembira. Ataupun teruja tadi sebelum nak dapat kan duit tu, mak dia kata, okay, Ahmad dah puasa 30 hari, kejap lagi mak nak bagi kat kamu duit RM30, RM50 sebab kamu dah puasa sebulan. Dia macam, wah, terujanya dia dapat duit tu. Tu teruja. Tapi lebih kurang je, sama je, dua tu adalah menggambarkan perasaan yang lebih gembira. Okay, seterusnya yang keempat. Yang keempat, teruja, sedih, teruja. Apa dia? Panik. Panik tu apa? Gelabah. Panik tu gelabah ya, anak-anak. Gelabah ni macam si Intan ni. Cikgu panggil nak ke depan, so ringkaskan cerita. Dia punya gelabah tu. Sampai kan terbalik kursi dia tadi. Tu gelabah. Dia macam terkejut. Bukan terkejut. Gelabah. Panik. Macam tak tahu nak buat apa. Aku nak pergi ke depan ni. Aku kena bersedia ni. Macam tu. Takut-takut lah. Lebih kurang. Panik. Dan yang terakhir ialah, tolong sebut cikgu apa benda. Terpaksa. Terpaksa ni cikgu tak payah terangkan lah. Fahamkan, terpaksa ni macam tak rela. Tak rela. Cikgu suruh buat kerja tu. Tengoklah hari ni cikgu buat sampai 5 aktiviti. Tak rela aku nak buat. Macam tu lah. Lebih kurang terpaksa. Dan cikgu nak, awak kat tangan siapa dapat 5/5? Kat tangan. Bagus, alhamdulillah. Semua orang dapat 5 eh. Bagus lah sebab cikgu suruh awak. Awak fokus tadi. Kalau awak tak fokus, memang awak tak ada jawab. Tapi alhamdulillah, berfokus pada diri sendiri. Awak semua dah dapat 5/5 kata adjektif. Maksudnya awak memang dengar lah kawan awak punya persembahan tadi. Dan kawan awak punya persembahan tu sangat sangat bagus. Sebab tu awak boleh senaraikan kata adjektif ni. Tapi lah cikgu nak pesan sekali lagi, kalau awak tak jujur dengan cikgu, memang cikgu tak marah. Allah tengok. Allah yang marah hati awak. Okay, jadi cikgu nak awak simpan, nanti lekatkan sila kata dalam buku latihan. Buku tata bahasa lah. Buku tata bahasa nanti cikgu akan kutip pada akhir sesi PDP. Jadi sebelum kita nak akhiri kelas ni, kita ada lagi 6 ke 7 minit ni berbaki ni. Cikgu nak setiap daripada awak bagi apakah kepentingan. Tadi kan kita tengok kan ada 5 pengajaran kan. Ada yang kata kita tak boleh menganggap orang lain lebih rendah daripada kita. Lagi apa? Kita tidak boleh, apa lagi yang awak cakap tadi? Kita taklah bersangka baik dengan orang lah. Yang tu antaranya lah. Jadi cikgu nak tanya, apakah kepentingan pengajaran-pengajaran awak ni, yang awak belajar tadi tu, kepada awak dalam kehidupan? Apakah kepentingan-kepentingan pengajaran tu? Cikgu nak minta seorang ke, dua orang ke? Yang sudilah berdiri. Bagus, Danish. Dia cakap apa? Apakah kepentingan pengajaran-pengajaran tu untuk kita menjadi manusia yang berguna, baik untuk diri, keluarga, masyarakat dan negara. Betul, bagus Danish. Jadi tepukan untuk Danish. Okey, jadi cikgu nak tanyalah soalan umum ni kat semua kedai. Hari ni kita belajar apa? Kita belajar pasal apa? Yang kita buat mula-mula tadi, cerita kuda yang bong, cerita kuda yang bongkar. Jadi dah cikgu ada beberapa masa lagi ni, cikgu nak kita nyanyilah sama-sama. Jadi semua, cikgu nak semua nak berdiri. Sebelum tu duduk dulu. Cikgu akan mainkan dulu lagu ni. Boleh kamu dengar sekali ataupun dua kali. Kamu dengar, bila kamu dapat kita nyanyi sama-sama dengan cikgu. Boleh? Okey, baiklah. Sekarang ni cikgu nak pasang lagu Saya Ada Kuda. Minta semua murid untuk dengar betul-betul sebab nanti kita akan nyanyi sama-sama. 1, 2, 3.
senang je kan aku dia. Sekarang ni cikgu nak semua murid berdiri. Semua murid berdiri. Cepat, berdiri cepat. Tak ada masa dah ni. Dah berdiri dah. Okey, cikgu nak awak ikut cikgu buat pergerakan kreatif dan menyanyi lagu ni bersama-sama. Eh, beronok. Okey, jom. 1, 2, 3. Ikut cikgu. Kuat sikit nyanyi. Suara cikgu tak apa, suara awak tu. Patin gerak dah. Okey, dah habis dah lagu kita. Okey, baiklah, nampaknya semua murid pun dah menyanyi, dah seronok. Jadi cikgu nak ucapkan terima kasih kepada semua murid-murid kerana memberikan perhatian yang penuh dan juga menunjukkan penglibatan yang aktif daripada mula sesi PDP sampailah ke akhirnya. Dan cikgu nak ucapkan tahniah kepada kumpulan 3. Okey, nanti cikgu bagi apa? Token yang bintang tu yang dekat kamu, setiap ahli kumpulan kamu, sebab kamu dah buat persembahan yang terbaik hari ini. Okay, lakukan untuk semua berdiri sendiri masing-masing. Terima kasih kepada semua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah, sekian terima kasih daripada saya Nurul Izzati binti Zulkifli untuk pengajaran makro kemahiran fokus seni bahasa, aspek seni bahasa, iaitu bercerita ataupun melakonkan cerita melalui teater bercerita. Sekian, terima kasih.